Okay, Assalamualaikum and good morning. So today kita continue dengan Bohr Atomic Model. Okay, so untuk pagi ni kita akan masuk chapter sejarah sikit. Silap. Inilah. Okay. Uh, pertama ialah describe Bohr Atomic Model. So, kita akan masuk sekarang Atomic Structure Bohr Atomic Model. Okay. Untuk Bohr Atomic Model, um, there are four. Four postulat. Four postulat ataupun four uh, four postulat lah dia panggil. Bohr Atomic Model. Okay. Ada empat Uh, dia punya ciri. Okey. Yang pertama. <clears throat> Okey. Yang pertama. Okey, sama-sama dengan saya. <clears throat> Okay. Uh, Bo ni uh, antara orang yang uh, awal kaji tentang atom. Ha, ni, pagi ni kita masuk sejarah eh. Okay, so dia... Fah Faham-faham lah. Okay. So atomic uh, model ni, Bo ni adalah antara orang yang awal sekali kaji tentang atom. Atom yang sekecik-kecik atom tu. So apa yang dia cerita, dia dapati bahawa... Elektron. Okay, yang pertama nanti saya explain. Kita salin dulu. Elektron in an atom in an atom move in circular orbits. Okay, satu, nombor dua, elektron does not radiate or absorb energy. Okey, tu yang kedua yang ketiga when energy is supply when energy is supplied bila kita bagi energy kat dia elektron Absorb the energy and move to another higher energy level. Okay, number four. Electron at, at excited state, unstable, and fall back. To a lower energy level and emit a specific amount. Of energy in the form of light. Okay, Porn, poorn, poorn. Yeah, yeah. Uh, Why well, yeah, at the second point it says that uh, electron does not absorb energy, uh, does not absorb Red. energy, but at the third point the, the electron turns out that it also absorbs energy. Sikit. electron at the ground state. Sorry, tambahkan sikit. Electron at the ground at ground state. Okey. Okey, sekarang ni uh, kalau baca cerita dia ni, okey, Bo ni dia cerita tentang elektron tau. Dia cerita tentang elektron. So you bayangkan elektron kalau kita belajar dulu daripada kecil, uh, kita ada nukleus kat tengah-tengah. Ini nukleus. Okey, around nukleus tu ada elektron. Ha. Uh. So sekarang ni, Bonnie ni dia cerita tentang elektron yang duduk keliling uh, nukleus tu. Okay, so elektron dia kata, okay dia cerita tentang ciri-ciri elektron tu kan. Elektron in an atom, atom tu semua ni lah. Uh, move in circular orbit. Dia bergerak uh, pada laluan dia yang tertentu. Uh, ni laluan dia ni, jalan dia, circular. Orbit tu uh, laluan. Orbit tu laluan. Okay. Kita ada dua perkataan yang hampir sama yang selalu uh, student tertukar. Orbit, orbiter. Okay. Orbit ni uh, pathway ataupun jalan. Uh, pathway. Laluan. Okay. Kalau orbiter ni rumah dia, rumah elektron dengan kat, uh, dengan bahasa pasalnya rumah elektron lah. Orbiter tu rumah maknanya elektron duduk dalam orbiter. Okey dia lalu dekat orbit. Okey so satu ciri dia elektron ni dia akan bergerak atas circular orbit atas laluan dia. Okey ini laluan dia lah. Okey yang ini laluan yang kedua. Kan kita belajar dulu ini laluan yang ketiga Dia akan bergerak in circular orbit Okey pada masa dia bergerak ni Pada laluan dia tu Pada masa dia bergerak It does not radiate or absorb energy Dia tidak akan menyerap atau membebaskan haba Dia hanya bergerak saja, Tapi dia tidak membebas atau menyerap haba nah, Itu yang dimaksudkan dengan nombor dua Okay, dia tidak membebaskan haba lah. The energy is quantized. Okay, ada satu lagi uh, dia bagi term the energy is quantized. Uh, quantized tu maksudnya dia ada simpanan tenaga dia yang sendiri. Uh, quantized kepunyaan dia. Okey maksudnya elektron tu ada energi dia sendiri nanti kita akan belajar kira uh, berapa energi untuk elektron tu sendiri okey okey sampai kat situ boleh terima dia bergerak atas laluan dia okey pada masa bergerak tu dia tidak bebaskan haba atau dia tidak menyerapkan haba tapi dia ada dia ada tenaga okey sorry saya saya salah guna term pada masa dia bergerak tu dia it does not absorb or radiate any energy tenaga dia tidak bebaskan tenaga dia tidak absorb tenaga tetapi dia mempunyai tenaga dia sendiri okey boleh faham tak cerita dia boleh ha ah, saya ada tenaga saya ada tenaga tapi masa saya bergerak saya tidak bebaskan tenaga saya dan saya tidak menyerah apa-apa tenaga Uh, itu yang dimaksudkan dengan statement nombor dua. Okay, statement nombor tiga. Okay, when energy is supply. Okay, energy ni daripada luar. Energy ni daripada luar. Okay, maksudnya uh, kalau macam atom ni, ni atom. Atom ni kita panaskan ataupun kita bagi dia haba. Okay, when energy is supply, electron at the ground state. Okay, energy, okay, dekat ground state ni tak kisahlah Kalau elektron dekat nombor satu, this is the ground state Okay, kalau uh, elektron dekat uh, dekat orbital nombor dua eh, dekat, or, dekat orbit nombor dua ni, dia ground state dia lah Ground state dia nombor dua Kalau dia duduk dekat nombor tiga ni, ground state dia nombor tiga Okay, so when energy is supply, electron at the ground state, um, kat mana dia duduk tu, asal-usul dia tu ground state. Ground state ni maksudnya asal-usul dia, kat mana dia duduk. Okay, the energy, uh, the uh, electron at the ground state absorb the energy. Okay, bila orang bagi haba, dia akan baru absorb. Uh, bila orang, uh, bila uh, apa tu, environment, bagi haba dekat dia baru dia absorb. Okey, bila dia absorb, it will move. Dia akan bergerak to another higher energy level. Okey, tadi dia bergerak secara pusingan. Tadi dia bergerak secara pusingan. Sekarang ni bila kita bagi haba dan dia menyerap haba dan menyedap tenaga tersebut, haba dengan tenaga tu samalah. Haba diberi dalam um, memberikan tenaga. Okey, so dia akan meloncat dia akan melonjak. Ha, dia akan bergerak ke level yang lain. Ha. Dia akan move to the another higher energy level. Okay, itu yang dimaksudkan dengan statement number three. Tan, can you differentiate the statement? Oh, yeah, just yes. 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 Okay. So, it moved to another ha a higher energy level. So, dia tak adalah duduk bergerak pusing, setempat je ke sana, ke sini. Tak ada. Ha, dia akan move to another energy level. Ha, dia dah berubah fasa lah. Okay. Bila dia naik ke atas, okay. Ni statement nombor empat. Elektron at the excited state. Okay. Bila dia naik ke atas, okay. Level yang lebih tinggi ni kita panggil excited state. Ha, level yang lebih tinggi tu tak kisahlah kalau dua naik ke tiga, dua ke naik ke empat ke ataupun satu naik ke dua. Level yang dia naik tu dia panggil excited state. Ha, tempat asal-usul dia kita panggil ground state. Boleh beza? Ground state. Okay. tempat asal. Excited state. Level yang dia naik. Elektron naik. Okay. At the excited state. Elektron. Saya tinggal perkataan. Eh, sorry. Sorry. Uh, sorry. Saya tak baca kat depan. Elektron at the excited state. Unstable. Bila dia naik, dia akan jadi gayat. Dia naik tempat tinggi, dia akan jadi gayat, unstable lah. Okay, dengan cerita lain, it fall back. Okay, dia akan jatuh balik to a lower energy level and emit. Okay, dia akan jatuh ke bawah balik. Dia tak akan jatuh ke atas kan? Mesti mestilah dia jatuh ke bawah. Okay, pada masa masa pada masa dia jatuh tu, okay, elektron akan emit. Dia akan bebaskan a specific amount of energy. Okay, yang ini yang kita nak belajar kira nanti. Berapa tenaga yang dibebaskan. Okay, and emit a specific amount of energy in the form of light. Ha, dalam bentuk cahaya. Ha, dia jatuh tu. Uh, sambil dia jatuh, dia bebaskan tenaga. Dan dia akan hasilkan cahaya. Okay, cahaya tu nanti akan produce um, apa tu kita panggil spectrum. Light spectrum. Okay. Ada apa-apa nak tanya saya? Okay. Yes. Elektron move in yes. circular orbit. Yes, yang. Apa dia? Uh, yes, Justin when it says excited, does it mean it's active? But then when we state about excited, meaning? Is it active? Act apa? Active. Alamak, tak, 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 dengar lah dia punya keyword tu. Type boleh tak? Apa dia? Active, madam. Oh, active. Active uh, elektron at the excited state. Excited state tu level yang lebih tinggi. Uh, memanglah dia akan aktif. Elektron memang aktif. Elektron tak matilah dalam atom. Elektron memang aktif lah. Saya jawab soalan tak? Excited state tu adalah level yang lebih tinggi. Uh, elektron memang aktif lah kat situ. Saya jawab soalan tak? Okay. Okay. So elektron in an atom move in circular orbit Satu elektron bergerak Okay pada masa dia bergerak It does not radiate or absorb any, any, any energy Pada masa dia bergerak tu Pada laluan dia Pada laluan dia But when energy is supply Okay barulah dia absorb The electron will absorb the energy And move to another higher energy Okay at the excited state Ataupun at the higher energy level It will be unstable Ingat bila dia naik ke tempat tinggi it will, it will unstable So bila dia unstable It will fall back Dia akan jatuh semula Okay Bila dia jatuh semula It will emit a uh, specific amount of energy In the form of light ha, Itu cukup empat Okay Ada apa-apa nak tanya? Enggak ada? Okay, so normally, okay, um, postulat nombor tiga dengan nombor empat ni uh, adalah um, describe the formation of Line spectrum. Uh, Postulat nombor tiga dengan nombor empat ni dia akan uh, cerita tentang uh, apa tu pembentukan line spectrum. Uh, nanti saya cerita macam mana nak jawab. Okay, uh, B explain the difference between ground state and excited state. Eh, kalau tak faham, tanya tau. Saya boleh cerita lagi. Saya okey je. Ada yang pak-pak tak faham. Bonnie ni dia cerita tentang elektron. Okay, saya prefer untuk buat dalam bentuk table kat sini. Supaya you dapat difference. Okay. Differentiate it. Okay, ground state. Ha, kita nak bezakan Ground State, Excited State. Okay, Ground State, The Lowest. Okay, ni ayat bukulah. The Lowest. Paling bawah, The Lowest. energy state of an atom which correspond to the most stable energy state. Uh, ground state ni adalah uh, tempat yang paling stabil. Ground, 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 uh, basement kan? Tempat yang paling stabil lah. Uh, the most stable energy state. Most stable. The lowest energy state. Hmm, tu keyword dia. Okay. So bila dia naik ke atas excited state level that is higher in energy okay higher the in energy than ground state excited state tu level dia mesti lebih tinggi daripada Uh, ground state uh, level dia aras tenaga dia mesti lebih tinggi. Kalau ground state dia dua, uh, kalau rumah dia tingkat dua, uh, uh, maksudnya ground state dia tingkat dua lah. Ground state dia tingkat dua. Okay, so bila dia naik ke excited state dia mesti tingkat tiga atau empat atau lima atau infinity. Uh, that is excited state. Okay, bila dia naik ke atas dia mesti unstable balik, unstable fall back. To the ground state Okay mana tadi uh, Ground state Okay satu nombor dua Okay ni keyword yang Keyword utama dia lah Higher than energy uh, the Level that is higher In energy than the ground state Okay ni statement yang kedua Uh, the higher ni tambahan je eh. The higher the excited state. The farther away. Jauh, jauh lah. The electron is formed from the nucleus. And Less tightly Help Okay Perbezaan dia yang warna coklat ni je Yang merah ni statement dia Okay, makin dia jauh Makin dia jauh ani uh, Okey makin dia jauh makin dia jauh daripada nukleus kan dia naik kan ni daripada ground state dia naik dia naik naik ke atas makin tinggi dia uh, dia naik makin tinggi dia naik okey elektron dengan nukleus ni makin jauh. Ha, itu yang dia kata. The higher the excited state, the farther away. Makin jauh. Makin jauh the electron from the nucleus. Ingat eh. Elektron ni dipegang oleh daya tarikan nucleus. Setiap elektron dia dipegang oleh daya tarikan nucleus. So bila dia makin jauh daripada nucleus, daya tarikan dia makin lemah. Aa, bila makin lemah tu senanglah dia nak keluar Daripada boundary dia Okay from the nucleus and less tightly held by the nucleus Aa, Itu konsep elektron In an atom Okay part mana tak faham Ya yang Sebelum saya masuk cerita panjang lagi. Madam, ya. Uh, nak tanya, elektron tu bila dia naik pergi level yang ting, lebih tinggi tu, bila masa dia akan kembali ke ketutupan asal dia? Uh, bila masa? Kita tak kira pula masa, tapi dia akan jatuh balik lah. Uh, uh, ada, ada masa yang sama tu ke After uh, Maybe energy yang kita supply tu Dah tak ada baru dia balik ke tempat asal. Um, dia selagi kita supply dia akan naik lah uh, Maksudnya me, me, uh, Bila dia dah hilang Energy tu dia akan fall back uh, Tapi kita tak adalah mengira Berapa time uh, Apa tu time Yang dia ambil untuk dia jatuh tu kita tak ada pengiraan tu Kita hanya kira Berapa energi yang dibebaskan Bila dia jatuh uh, Maksudnya selepas dia naik tu Dia boleh uh, Selepas dia naik pada level yang tertentu, tertentu Mengikut e uh, energi yang kita Supply tu uh, Lepas dia hilang tenaga tu Dia jatuh lah uh, Bila dia jatuh tu dia akan bebaskan tenaga okay, Boleh ya eh? Ling? Hmm, boleh Okay ya okay. yeah, yang Um, nak tanya kalau dalam exam kan kalau uh -huh. keluar soalan macam ni kita boleh uh -huh. buat table ke or kena dalam essay form? Uh, table boleh Okay madam Okay C hmm. dia yang uh, Apa ni kalau yang dia naik tu kan uh -huh. Dia akan naik satu level atas je ke atau dia boleh naik sampai dua tiga level daripada dia? Uh, satu elektron tu dia boleh naik uh, lebih tinggi tak kisah so dia, dia tak boleh naik atas dia lah. tak uh, okay. tak dia bergantung kepada tenaga yang kita bagi jugalah dia akan oh. naik dia boleh naik sampai infinity uh, nanti kita akan belajar kira awak nak nampak dia boleh naik sampai infinity Okay, faham Miss, thank you. Okay. Now, kita pergi kepada C. Okay, differentiate line spectrum and continuous spectrum. Okay, kita ada dua spectrum. Saya oh. nak tunjuk contoh spectrum sebenarnya. Oh, akibat. Okay, tak ada pula buku yang ada line spectrum. Okay, tak apa. Kita tulis dulu. Dalam nota ada. Okey. Sekarang ni kita akan belajar line spectrum. Dengan continuous spectrum. Okey. So line spectrum, nanti saya explain. Salin dulu. Alhamdulillah a spectrum consists of discontinuous tidak bersambung and discrete line discrete line with specific wavelength. Panjang gelombang yang tertentu. Okay. A spectrum, continuous spectrum, a spectrum consists of radiation distributed bertaburan bersebaran over all wavelength without any blank spot okay example emission spec Spectrum and element tak nampak eh kejap okay rainbow okay salin sambil saya okay so this is example of a uh, continuous spectrum and emission spectrum. Okay, kita tengok uh, continuous spectrum dulu. Okay, continuous spectrum, dia kata, a spectrum, uh, ni spectrum lah ni, ni spectrum. Spectrum color. Okay, uh, consists of radiation, radiation distributed over all wavelength. Uh, dia akan bertaburan uh, semua panjang gelombang, atas semua panjang gelombang without any blank spot. Blind spot tu maksudnya dia tak ada garis ke apa tu putus-putus, dia tak ada garis putus-putus dekat sini. Ha, blind spot. Okay, kalau line spectrum, line spectrum ni emission spectrum ni. Ah ha, sama lah keyword dia sama. Line spectrum, emission spectrum. A spectrum consists of discontinuous. Dia tidak bersambung. Maksudnya warna merah dengan warna kuning ni dia tidak bersambung. Uh, macam ni kan dia bersambung semua warna Macam pelangi uh, Dia ada warna orange kat sini Lepas tu uh, uh, gradient colour uh, Kalau macam ni dia tidak bersambung And discrete line uh, Line yang tertentu Specific lah discrete line With specific wavelength Dengan panjang gelombang yang tertentu Setiap line ni uh, Kita boleh kira panjang gelombang dia uh, Nanti kita akan belajar kira Uh, berapa panjang uh, berapa panjang gelombang untuk setiap garis yang terhasil ni. Ah uh, maksudnya bila elektron tu jatuh okey jatuh daripada ah uh, 2 ke 1 dia akan bebaskan satu uh, cahaya dan hasilkan satu line. Uh, bila elektron tu jatuh daripada 3 ke satu akan keluarkan lagi satu cahaya Empat ke satu Dia akan keluarkan lagi satu cahaya Hasilkan line yang ketiga Okey jatuh lagi Keluar lagi uh, Itu maksudnya uh, Line spectrum Okey ada apa-apa nak tanya Kalau orang tanya boleh nak faham Discrete line, continuous line Line spectrum and continuous spectrum uh, Spektrum ni benda apa? Apa dia yang Spektrum ni benda apa? Benda apa? apa? Uh, benda apa? Spektrum lah. Tak ada macam cahaya ke apa. Dia spektrum ni dia terhasil um, selepas uh, dia macam mana eh? Dia ada alat uh, untuk untuk determine Spektrum tu, spektrum gelombang Awak belajar fizik, gelombang tu Okay, dia akan hasilkan spektrum ni lah Bila elektron tu jatuh Bila elektron tu jatuh Spektrum tu macam Dia akan keluar benda ni uh, Daripada alat tu Kita baca So ini adalah line yang pertama Spektrum yang akan keluar Okay, ni line yang kedua Bila uh, alat tu dia akan tunjuk lah dia akan keluarkan benda ni. Benda ni yang kita akan baca, spektrum ni. Spektrum ni semua data jelah. Ah data lah data. Oh, okey. Ah data dia. Ah kalau macam ni, maksudnya kita tahulah ini cahaya ah daripada mana sources dia ni, rainbow ni, cahaya lampu. Ah bila kita uh, tengok cahaya lampu dia akan keluarkan continuous spectrum. Uh, kalau macam emission spectrum ni uh, Mungkin dalam uh, Gelombang uh, Microwave uh, Dia ada keluar Akan keluarkan emission spectrum Elektron Okay Madam Ya yeah. uh, Dalam gambar ni uh, bahagian yang hitam tu Maksudnya dia tak ada ke, em, uh, emit itu Cahaya Maksudnya dia sekejap ada, sekejap tak ada Sekejap ada, macam tu ke uh, Bukan Dia memang putus Putus, okay Dia jatuh daripada uh, Dia kan line spectrum ni Bila once dia jatuh tau Okay, jatuh daripada Tiga ke dua, dia akan jatuh Dia keluarkan satu cahaya kat sini Cahaya ni yang akan Di uh, convert dalam bentuk Spektrum Ha, okay, dia jatuh. Ini adalah garis yang pertama. Okay, yang ini adalah garis yang kedua. Bila elektron tu jatuh, so dia convert. Bila dia jatuh, dia convert dalam bentuk spektrum ni. Ha, spektrum ni akan dikesan oleh alat lah. Ha, ada instrumen yang akan kesankan dia, yang akan convert benda ni dalam bentuk spektrum. So bahagian yang hitam tu ha, maksudnya dia tak ada jatuh lah. Tak ada, tak ada. Sebab tu dia oh. kata has a discrete line. Line yang specific. Discrete line. With specific wavelength. Uh, macam ni dia berserakan lah. Panjang gelombang dia all distributed over all wavelength. Hmm. okay. Rainbow ni uh, antara punca dia ialah cahaya nampak. Uh, macam mentol, Uh, cahaya matahari, uh, so dia akan hasilkan continuous spectrum. Okay, kalau line spectrum, bila kita dapat line spectrum ni, bila kita uh, uji element, uh, dia dapat bila kita uji element. Element tu contohnya kita letakkan uh, sodium, kita letak magnesium, uh, so kita letak dalam alat dia mesti ada alat lah. Uh, alat tu yang akan pancarkan cahaya ni. Kita panggil uh, spektrometer tu. Dia akan pancarkan spektrum. Okay. Now, kita pergi nombor dua. Nombor dua. Okay. Okay. Keyword sekarang ni awak boleh beza tak? Continuous spectrum, line spectrum. Tu je keyword yang, uh, yang awak belajar. Uh, secara detailnya nanti boleh sambung dalam uh, dalam bidang nuklear. Boleh beza tak sekarang ni? Line spectrum, continuous spectrum, yang itu dulu saya nak tanya. Objektif saya awak boleh beza tak dua tu? Maksud saya kalau orang bagi uh, gambar tu boleh nak, boleh beza. Boleh uh, boleh boleh. Uh, Okey bidang nuklear, pembuatan atom, apa tu pe pekajian atom. Dia ada alat lah. Okey, uh, ah, ni contoh ni line spectrum lah ni. Ha ah, yang ni tak ada color pula. Ha, ah, cuma kita tahu ini adalah line yang pertama, line yang kedua, line yang ketiga. Okay. Explain why the hydrogen emission spectrum consists a series of line explain why the hydrogen emission spectrum consists of series of line. Okey, dia tanya kenapa um uh, apa tu hydrogen emission spectrum dalam hydrogen tu hydro, dalam uh, apa tu Uh, Spektrum untuk hidrogen Spektrum of hydrogen tu Kenapa dia akan hasilkan uh, Line spectrum A series of line uh, Itu soalan dia Explain why the hydrogen emission spectrum Consists a series of line Kenapa ada line-line Okay so Seperti yang saya cerita tadi Bila soalan ni tanya A series of line Maksud dia Dia suruh kita explain Okay, maksudnya, dia suruh kita explain how line spectrum exists. Ah. Kelas tambahan, ya yang. Kelas, mode kedatangan letak apa, kelas tambahan. Betul. Okay, explain why the hydrogen emission spectrum consists a series of line. Okay, maksudnya dia kata dia nak tanya tentang line spectrum. So, macam mana kita nak explain? Kita explain berdasarkan Bohr atomic model. Bohr atomic model yang ini yang ah uh, yang ini tadi saya bagi tahu dah awal-awal. Ah -awal. uh, ni. Nombor tiga dengan nombor empat. Ah uh, so kita akan terang sama ayat dia nombor tiga dengan nombor empat. Okey. Beza dia kita spesifik untuk hidrogen. Sebab soalan dia tanya tentang hidrogen. Okey, so cara dia kita nak explain. Sama je lah. Mana tadi? Ah, sama. When... Energy is supply elektron okay. in hydrogen. Uh, beza dia sebab saya spesifik soalan spesifik in hydrogen at ground state. faham tak ni saya cerita apa absorb the energy soalan ni tanya macam mana line spectrum tu terhasil and move to another higher energy level Okay. Elektron. At excited state. Unstable. Gayat lah. And fall back. To a lower. Energy level and emit a specific uh, amount of energy. Uh, dia bebaskan apa? In the form of light. Puan, puan. Yes. Ah, uh, so, perlukah kami specify dia punya hidrogen ialah hidrogen atom? Hmm, yes. Boleh. Tapi hidrogen, ah uh, dalam kes ni orang tahulah elektron in hydrogen atom. Hmm, betul lah. Orang dah tahu dah. Kalau you nak specific lagi, okay. Tak ada masalah. Elektron in hydrogen atom. Boleh? Tak ada masalah. Kita nak kaji elemen hidrogen atom tu sebiji tu dalam tu ada elektron elektron tu ada satu ha, elektron tu macam mana dia boleh hasilkan ele uh, line spectrum. So kita nak cerita elektron tu dekat ground state dia akan naik ke atas bila dia naik ke atas dia unstable fall back. Okay, masa dia fall back tu it emit an energy in the form of light. Uh, okay. produce a series of line mm. produce a series of line known as line spectrum Okay, dah siap Ada apa-apa nak tanya? Tak ada Okey so objektif hari ni Kena awak tahu ada empat postulat eh, Empat postulat dalam bom Atomic Model Bom ni hanya kaji tentang Atom yang ada satu elektron sahaja So uh, And then kita belajar Uh, ada line spectrum, ada continuous spectrum. Explain the difference between Lyman and Balmer series. Okay, uh, dalam topik ni uh, dia ada series yang tertentu. Ada lima series yang kita belajar. Series ni menunjukkan uh, elektron tu dekat ground state mana. Uh, dalam series tu uh, ada Uh, uh, series tu macam jenis-jenis dia lah. Jenis-jenis dia tu uh, dia ada lima kita belajar. Ada lima series kita belajar. Okey iaitu iaitu Okay, nota eh. Lyman Okay. Uh, Balmer, Bastion. bracket fun lime balm Bastion. bracket fun ah ha, kena hafal ni yang lemon beli pasu, bunga, pink. Ini siris dia. Lemon beli pasu bunga pink. Lemon berbalma pasten pasu pasten bunga bracket fun. Okay. So, lemon ni ground state dia Ha. Okay Siapa yang duduk dalam series Lyman Ground state dia N sama dengan 1 Elektron tu automatik kita tahu Ground state dia 1 Kalau Balmer Elektron tu duduk Di level 2 Paschen Level elektron tu Ground state dia 3 Bracket Ground state dia 4 Fun, ground state dia 5 Faham? Hmm, contoh Contoh, kalau kita ada rumah Okay, so yang ini nama okay. Kita belajar sampai 5 je maksudnya ini uh, aras ni kita panggil lyman okey ini kita panggil balmer okey yang ini kita panggil paschen yang ini kita panggil bracket okey yang ini kita panggil pifan okey so saya bila saya kata bila soalan kata contoh eh soalan the line in the balmer series ah ha, the line in the balmer series okey so bila dia kata balmer maksudnya kita tahu orang tu duduk di aras berapa elektron tu duduk di aras berapa dua dua ah ha, kita tahu dia duduk di aras dua ah ha. Bila saya kata uh, in the bracket series, so kita tahu elektron tu duduk di aras empat. Ah, ha. in the fun series, ah ha, maksudnya duduk-duduk aras lima. So this is the ground state dia lah. Ini ground state dia. Okay, so bila dia supply energy, dia tak akan naik ke aras empat lah. Dia akan jadi aras yang lebih tinggi dia akan naik ke enam, ke tujuh, ke lapan dan infinity. Faham? Faham. Faham. Okey. Okey. So sampai situ je lah nak ceritanya. Ha, nanti saya cerita lagi ha, macam mana nak kira benda-benda ni. Yang ini hafal je lah dulu. Ha, yang ini memang kena tahulah kalau tak tahu nanti susah nak jawab exam yang. Ha. Okay, that's all for today. Thank you.